Viral di media sosial, satu rakaman video CCTV memaparkan insiden kecurian motosikal dikatakan berlaku di sebuah stesen minyak di kawasan Sungai Besi, Kuala Lumpur. Dalam rakaman itu, disebabkan kecuaian penunggang motosikal yang dipercayai meninggalkan kunci ketika ingin membuat pembayaran, seorang lelaki dilihat bertindak melarikan motosikal terbabit. Setakat ini belum ada kenyataan daripada mana-mana pihak berhubung insiden tular terbabit, namun rakaman tersebut mengundang pelbagai komen dan reaksi netizen di laman sosial.